Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah menerima keputusan Tengku Mahkota Johor Tengku Ismail Sultan Ibrahim meletakkan jawatan selaku Penasihat Presiden FAM. Itu keputusan Mahkota dan kita perlu hormat dan saya percaya dari masa ke masa kita masih lagi memerlukan nasihat bukan saja daripada Tengku Mahkota Johor malah dari siapa sekalipun. Tambah Tengku Abdullah lagi, peletakan jawatan Tengku Ismail tidak akan menjejaskan matlamat FAM untuk melakukan transformasi organisasi tersebut ke arah yang lebih baik. Tegasnya, tidak dinafikan terdapat banyak kelemahan yang perlu diatasi badan induk bola sepak negara itu. Justru beliau mengharapkan semua pihak turut memainkan peranan membantu menaikkan sukan bola sepak di Malaysia dan bukannya mencari kesilapan FAM sahaja. Bola sepak bukan hak saya. Ya, perlu ingat ya, bukan hak saya. Saya cuba nak memberi apa yang terbaik untuk bola sepak. Kelemahan tetap ada. Tetapi dalam kelemahan itu kita ada juga kekuatan kita. Tapi kita mesti menerima hakikat. Kita perlu menerima hakikat untuk menerima teguran-teguran. Tengku Abdullah yang ditemui media ketika menerima penajaan bas daripada Bank Rakyat turut menegaskan FAM tidak akan mengambil tindakan ke atas Tengku Ismail selepas kritikannya yang disifatkan menjatuhkan imej FAM. Kita dah mansuh kan 88. Kita dah terbuka dah sekarang. Kita tak ambil action apa-apa.